Oke, assalamualaikum, good morning. Suara saya dengar jelas. Jelas. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okay, so as usual, before we begin our lecture, those who share device, yang kongsi device tu, Google Meet attendance tak detect, so make sure awak bagi tahu saya sama ada bagi tahu kat WhatsApp ataupun bagi tahu kat ruangan chat. Alright. Sebelum kita mulakan kuliah pagi ni, semalam saya dah WhatsApp. Dah baca tak? Ada baca tak pasal ni? Ada. Okay. So, saya nak promote once again lah. So, we open registration for Kangaroo Maths competition. This is international level competition. So, kita buka sekarang sebab siapa yang daftar awal ni ada 10% discount. So, siapa yang berminat cepat-cepatlah mendaftar ya. Okay. So, for today, we will continue with topic 3. So, topic 3 ni very basic, bukanlah basic, dia very simple topic, very short topic, memang recommended. Basically, this is the first topic yang akan keluar untuk PSPM. Kalau hari tu kita dah belajar topik 1, topik 2 dia keluar UPS je, then keluar assignment, tak keluar PSPM, tapi topik 3 dia akan keluar UPS 1. UPS 1 nanti akan keluar, this is last topic for UPS 1 and then dia akan keluar untuk PSPM lah. So, make sure awak mesti faham this topic very clear so that awak boleh score. Ni topik senang je ni, jangan risau. Okay, so for this topic we have 3 main subtopic, 3.1, 3.2 and 3.3. For today, we will cover 3.1 and 3.2. Okay, saya terus mula ya. So, for 3.1, solution of non-linear equation. Okay, so at the end of this lesson, we will should be able to locate approximately a root of an equation by means graphical consideration or searching for extension. Itu LO kita untuk hari ni lah. Okay. So, apa dia sebenarnya numerical method ni? So, intro dia, itulah ada dalam nota awak tu, awak boleh baca. Some of the non-linear equation have no roots and are difficult to solve the equation to find the roots. So, for example, we have x minus e to the power of x equal to 2. Or second one, we have ln x plus 4 equal to x squared. So, in this case, numerical method can be helped to find the approximate root for the equation. Okay. In other words, bahasa simple dekat sini. Untuk topik ni, kita akan solvekan equation yang susah awak nak solvekan nilai x je. Contohnya, selalunya kalau kita nak cari nilai x, kita akan susun x sebagai tajuk. Lepas tu kita kira pakai kalkulator, dapatlah nilai x tu berapa kan. Ada beberapa method lah yang selalu kita simplify. Kita boleh log both side ke, kita exponent both side. Awak factorize pakai kalkulator, awak let u lepas tu solvekan equation, then awak dapat nilai x tu apa. But some equation kita tak boleh solve langsung pakai method-method biasa tu. Contohnya yang dia bagi yang pertama ni lah. X minus exponent to the power of x equal to 2. Awak pusing lah macam mana pun awak takkan berjaya nak susun x tu sebagai tajuk. Awak nak log both side tak boleh. Awak nak factorize pakai calculator pun tak boleh kat sini. So in this case, bila equation macam ni jadi, kita nak cari nilai x tu tak boleh pakai method biasa. Kenalah pakai konsep numerical method. Itu intro untuk topik ni. So, dan cerita numerical untuk mencari nilai x yang impossible to solve using normal method lah. Okay. So, sebelum kita nak solvekan dulu root tu, kita kena buktikan dulu root tu sebenarnya wujud. Maksudnya nilai x tu memang confirm wujud lah. Sebab kalau kita nak solve tapi nilai tu sebenarnya tak wujud, pointless lah kan. So, in order to prove that x is actually exist, we have two methods. So, first is by using algebraic method. Yang ni betulkan sikit dalam nota. Dalam nota awak saya rasa dia tulis change of sign je. Dia tak tulis algebraic ni. Okay. And then second part is graphical method. Okay. So, both method awak memang kena faham. Memang kena betul-betul tahulah sebab dalam exam dia akan spesifik boleh minta any method. Maksudnya by using algebraic method show that the root exists.
or by using graphical method show that the root exists. Dia boleh minta mana-mana. So by using algebraic maksudnya pakai algebra lah, pakai konsep equation biasa kita nak buktikan root tu exist. Okay, or by using graphical method maksudnya kat sini kita kena sketch graph. So lagi sekali lah skill untuk sketching graph tu penting yang kat sini. Kalau topik satu hari tu kita boleh pakai Desmos nak tengok graph, topik ni kalau keluar exam tak ada lah Desmos orang nak tekan-tekan tu. Oh, memang kena reti lukis graph juga untuk exam. Alright, kita proceed the first method first by using algebraic method. Okay. Ini saya rasa ada dalam nota kan? Okay, saya pergi laju terus. So, macam mana kita nak buktikan X tu wujud by using algebraic method ni? So, konsep dia, if fx is continuous in the interval of a up to b, then when fa is greater than 0 and fb less than 0, or the other way around, fa is less than 0 and fb is greater than 0, therefore fx has a root between x equal to a and x equal to b. Saya rasa awak baca ayat panjang-panjang tu, mesti awak tak faham pun sebenarnya kan? Okay. Betul. Ha, aku dah agak lah. Okay, kita illustrate lah, try to illustrate. Okay, kalau root tu wujud, sebenarnya mesti ada wujud root kat dalam graf. Okay, saya try lah lukis paksi kat bawah tu. Standard graf kita mesti ada nilai paksi X and paksi Y. Okay, so sekarang ni dia kata kalau root tu nilai X kita wujud dalam interval A up to B, saya label lah mana-mana A up to B. Okay, so first case dia kata if FA is greater than 0, FA ni dah represent nilai Y lah kan? A masuk kat dalam FX, awak dapat value of Y. So if FA is greater than 0 maksudnya atas paksi, positif. Okay, let's say saya letaklah kat satu ni atas paksi. And FB is less than 0 maksudnya dia kat bawah paksi sebab dia negatif. Okay, bila kita nak lukis graf kita akan tarik je kan dua point ni. Oh, alamak. Sebentar. Okay, kita tarik je dua point ni. Awak dah dapatlah satu graf kat situ. So based on the graph, awak akan langgar satu titik kat sini. Awak langgar satu paksi. Itulah sebenarnya root. So itu yang membuktikan sebenarnya root exists. So dari segi algebra dia kata bila masuk nilai, nilai Y tu mesti berbeza sign. Ini dia nak cakap nilai Y kita, jawapan kita different sign. If one is positive and another one if negative, means that root exists. Itu dari segi konsep algebra dia. Dari segi graf dia macam gini lah. Bila kita langgar, satu root tu akan langgar paksi, kita dapat buktikan dah root itu exist sebenarnya. Tapi graf tu kita tak lukis lah. Sebab algebra je, equation je. Kita masuk nilai, kita nak dapatkan nilai Y yang berbeza sign. Kita teruslah jawab example. Kat sini example untuk algebraic method. So, show that the equation has root lying in the interval 1 up to 2 by using algebraic method lah. Biasanya dalam soalan dia akan cakap by using algebraic method show that the equation has root lying in the interval of 1 up to 2. Hence, determine an approximation. Kita nak cari nilai approximate dia berapa for the root of the equation. Okay, kalau dalam soalan kita cakap by using algebraic method, maksudnya contoh ni x cube plus x minus 3 ni, awak tak boleh lah tekan calculator factorize terus. Tak boleh pakai macam tu lah. Kita kena pakai algebraic method yang sebenar. Okay, macam mana algebraic method ni? Dia very simple. First, equation tadi tu namakan dia sebagai fx. So fx is x cube plus x minus 3. Kita namakan dia. Awak nak pakai huruf lain pun boleh lah. Gx, hx, up to you. Dia tak kisah pun kat situ. Okay. So tadi dia kata kita kena showkan root tu from 1 up to 2. So second step, kita gantikan x equal to 1 into our fx equation. So masukkan je 1 kat setiap tempat tu. So in this case f1 will be equal to 1 cube plus 1 minus 3. Lepas tu tekanlah calculator. In this case kita akan dapat jawapan negatif 1 lah. 1 tambah 1 tolak 3 kan? Okay. After that, kita masukkan pula second value. Jadi dah masuk 1, sekarang kita masukkan 2. So F2 equal to 2 cube plus 2 minus 3. Lepas tu sama lah, awak tekan juga calculator. 8 tambah 10 tolak 3, awak akan dapat 7 kat situ. Okay, so from here, sekarang ni negative 1 is
Lah then 0. Kalau kita masukkan yang tadi 2 dapat 7 is greater than 0. Ini dah buktikan dia dapat different sign. Bila dapat different sign, kita dah dapat buktilah sebenarnya root exist. So step yang ketiga, buat conclusion. Conclusion ni ayat template ni, hafal je. Setiap kali conclusion nak dapat markah penuh, mesti guna ayat ni. So since F1, tadi yang kita masukkan pertama, and F2 have different sign, ada sign yang berbeza, satu positif, satu negatif. Therefore, fx has a root lying in the interval 1 up to 2. Kita mesti bagi tahu sebab nilai f tu ada sign yang berbeza. So, root tu exist. Root lain ke, nak tulis root exist pun boleh juga. Sama maksudlah kat situ. In the interval of 1 up to 2 ini yang ada dalam soalan kan. Kita salin balik je tadi. Okay. So ini template equation. Most of the time during exam dia ada bagi markah kat sini lah. First awak define your equation, itu markah pertama. And then ini markah kedua. Masukkan satu-satu nilai x, tunjukkan dapat sign yang berbeza. And then sini markah yang ketiga bila awak provide a complete conclusion. Okay. Boleh saya proceed ke? Dah siap salin ke? Okay, Miss. Boleh. Okay, saya proceed. Okay, tadi part A kan soalan kita tak habis lagi. Sebab tadi dia suruh show dulu, lepas tu dia suruh approximate pula. Hence, determine and approximate for the root. Okay, sebab dia approximate, kita main agak-agak je. Okay, bila kita nak agak-agak iaitu, kat situ dah remark dah tulis. Actually, we can take any value of x as long as it lies in the interval. Maksudnya, bila dia suruh approximate, kita pilih je apa-apa nilai yang logik ada dalam interval 1 up to 2. So, kat sini kita boleh approximate sebenarnya root kita. Biasanya root orang akan namakan dia sebagai x naught is 1.5. Tak semestinya 1.5. Awak boleh pilih daripada 1.1 sampailah 1.9. Semua kat situ kita terimalah sebenarnya sebab kita sekadar agak-agak je dulu ni. Kita baru approximate. Kita belum cari nilai yang sebenar lagi. So jawapan kat situ, as long as in the range of 1 up to 2, semua jawapan approximate tu kita terimalah. Tak semestinya 1.5. Okay, itu sahaja konsep dia kalau kita approximate. Kita cuba lagi satu example kan kat sini. So, show that the equation 2 cos x plus x cube minus x equal to 0 has a root between negative 2 and negative 1. Determine the first approximation x naught for the root of the equation. Okay. So, once again ada remark kat bawah tu. When involving trigonometric function, the angle are measured in radian. Maksudnya awak punya calculator terus set mode radian. Kalau tak awak dapat jawapan degree, dia mengarut kat sini lah. Okay. So, sama konsep macam tadi. Step pertama, define your function. In this case, dalam soalan dah bagi tahu dah that's the equation. Okay. So, define function awak. Fx equal to 2 cos x plus x cube minus x. This is the first mark. Sebab, sekejap saya patah balik sebentar. Dalam soalan dia sendiri tak akan bagi tahu fx tu apa. Dia akan bagi equation yang equal to 0 macam ni. So, first step yang awak rasa kalau tak nampak beza tu, define function. Maksudnya kita define benda tu sebagai fx. Samakan dengan kosong kat belakang tu dah hilang. Dia tak boleh dalam satu equation ada dua equal sign. Tu mengarut je nama dia. Nampak tak pandai. Jangan tulis macam tu. Kalau siapa tak faham saya cakap tu, ada orang dia suka buat sini. Fx equal to 2 cos x plus x cube minus x. Lepas tu kat belakang dia buat equal to 0 lagi. Dia pergi salin je soalan asal. Yang ni yang tak boleh. Ni yang saya kata nampak tak pandai. Jangan tulis benda tu. Mengarut je. Okay. Sini markah pertama. Okay. Next. Soalan dah bagi two values of x. Negative 1 and negative 2. So kita masukkan satu-satu. So first, f of negative 2 equal to 2 cos of negative 2 plus negative 2 cube minus negative 2. Masukkan je, tunjuk je, masuk satu-satu. Lepas tu make sure calculator in radian mode. Lepas tu awak tekanlah calculator. Tolong seorang tekan calculator ni dapat berapa.
Negatif 6. Negatif 6.83. Okay. Alright, so harapnya orang lain pun dapat lah. Negatif 6.8323. Biasanya kalau bagi macam biasalah 3 decimal places dah cukup. Nah, bagi lebih tak apa, kurang jangan. Okay, and then another one, the same thing lah awak kena buat. Masukkan pula negatif 1. So, f of negative 1 equal to, ganti satu-satu juga, repeat the same step. 2 cos of negative 1 plus negative 1 cube minus with negative 1. Tolong tekan calculator, yang ni dapat berapa? 1.08. Okay, good. So, kat sini kita akan dapat 1.0806 saja. 1.08 pun cukup lah kat situ. 1.081. Lagi 3 decimal eh. Okay. So, kat sini 1 kita dapat negatif. 1 lagi kita dapat positif. Maksudnya dah berjaya lah sebab kita dapat jawapan dengan sign yang berbeza. Okay, ini markah kedua. And then kita pergi step yang ketiga untuk dapatkan markah yang ketiga. Conclusion. Conclusion sama je template macam ayat tadi. Tapi saya tukar value kat dalam bracket ni je. Okay. So, since f of negative 2 and f of negative 1 have different sign. Sama kat sini. Kita nak highlight pasal different sign. Sign yang berbeza. Therefore, fx has a root between x equal to negative 2 and x equal to negative 1. Ayat yang kat belakang ni dia salin balik dalam soalan sebenarnya. Tadi kalau soalan yang first tadi, example first dia bagi dalam bentuk interval tu kan. Bentuk close interval, salin lah close interval. Yang ni dia bagi dalam bentuk nilai ayat x sama dengan berapa, awak salin lah x sama dengan berapa. Okay, and then part B. So, we have to approximate. So, kalau kat sini, kita dah buktikan tadi root tu exist between negative 2 and negative 1. So, awak boleh pilih apa-apa nilai as long as it lies in that range lah. So, kat sini saya pilih tengah-tengah. Selalunya orang akan pilih nilai tengah-tengah lah. So, x naught is negative 1.5 radian. So, ini lagi sekali lah. Saya highlightkan range dia. Anything lies between negative 1.1 up to negative 1.9. Semua logik je sebenarnya sebab kita baru approximate. Kita belum mencari jawapan. Sebab tu kat situ jawapan dia ada banyak. Okay. Settle untuk algebraic approach. Kita membuktikan root to exist hanya menggunakan equation je. Algebra je. Masuk, dapat sign berbeza. Settle, root exist. Now kita nak proceed pula the second method, graphical method. Selalunya kalau dulu student dah akan berdoa janganlah keluar graphical method sebab dia tak nak lukis graf lah. Dia berdoa keluar algebraic tu. Okay. So, kalau graphical method, dia memang akan suruh sketch the graph. Contoh macam example 3. So, on a single diagram, maksudnya dalam satu paksi yang sama, sketch the graph of y equal to exponent to the power of x, graph exponent, harap semua orang ingat lagi. And another one is y equal to negative 2x plus 2. Ini graph linear je. Hence, find the interval of a and b, where a and b are the consecutive positive integer. So, dia kata kita yang cari nilai a dengan b dengan syarat a dengan b ni dua-dua positif. Maksudnya a dengan b tu duduk kat paksi x side positif lah. In which the point of intersection lies, then determine an approximation value of x naught. Okay, so macam biasa, first step kita kena lukis graph dulu. Okay, sebab saya yakin korang dah expert, saya terus je lah. Okay, so kalau graph linear, macam biasalah, patutnya tak ada masalah, awak just cari x-intercept and y-intercept. Masukkan je macam biasa. Bila x kosong, y dapat berapa. Bila y kosong, x dapat berapa. And then tarik je straight line kat situ. Okay. So, yang kedua, exponent to the power of x pun patutnya awak tak ada masalah lah. Semua orang ingat lagi. Okay. And then jangan lupa paksi must be level. Level your axis. Ini graph standard lah. 3 markah kat situ. Paksi mesti berlabel. Okay. So, based on the graph, bila dah lukis tu, kita cari graph tu bersilang kat mana. So, kat sini, kat situlah tempat ada color kuning tu kan. Obvious graph bersilang kat situ. Okay. Intersection ni lah yang represent roots.
kat sini kita tak boleh nampakkan root tu langgar paksi sebab kita ada dua graf berbeza. Kita nak cari root tempat persilangan antara dua graf yang kita dah lukis. So kalau ada satu persilangan, satu root. If you have two intersection, means it has two roots and the list goes on lah. Okay. So from the graph, it is clear that the point of intersection lies in the interval of 0 up to 1. Sebab ni kat sini kan tadi, ini tempat persilangan graf. Lepas tu dalam soalan tadi dia cakap, tempat persilangan tu dalam range A up to B. Bagi tahu A up to B tu berapa. So kalau kat sini, kita nampak lah tempat bersilang ni duduk antara 0 sampai 1. So inilah nilai A up to B dia. The intersection lies in the interval of 0 up to 1. Okay, itu soalan pertama yang ditanya dalam soalan. Then, determine the approximation of X naught. Approximation sama macam tadi. Apa-apa jawapan dalam range 0 sampai 1 kita terima. So, in this case, saya ambil 0.5 lah. Oh, nak ambil 0.8 boleh. Nak ambil 0.4 pun boleh. Tak ada masalah kat situ. Okay. Ada apa-apa nak tanya untuk graf? Okay je. Okay je. Kalau okay, saya proceed seterusnya. Kita pergi lagi sekali example untuk graf. Okay. Sketch the graph of y equal to x squared minus 1 and y equal to 2 exponent to the power of negative x on the same diagram. Biasanya orang akan cakap lah kat sini on the same diagram, on the same axis, maksudnya dua graf dalam paksi yang sama eh. Hence, find approximation for the root of the equation. Okay. So, menggunakan graf tu, lagi sekali. Ini graf untuk kuadratik sebab x squared minus 1. So, graf kita kena graf senyum. Minus 1 represent pintasan y. Sebab tu dia langgar kat negative 1. Jangan lupa paksi mesti label. Okay, second one is 2e to the power of negative x. Itu graf exponent to the power of negative. So dia mesti start daripada second quadrant, tarik approach, paksi kat first quadrant lah. Ingat balik AIS, IS macam mana nak lukis graf exponent. Dua kat depan tu, tak ada effect dalam shape of your graph. Dia effect kat tempat pintasan. Sebab tu pintasan dia dekat dua. Okay, so based on the graph, kita nampak kat situ ada satu pintasan. So, lagi sekali lah, one intersection represent one root exist. Itu maksud dia. Kalau satu tempat bersilang, satu root lah akan exist. Okay, so dia root ni sekarang exist antara mana sampai mana. So, kat tempat saya bulat tu, from the graph, it is clear that the point of intersection lies in the interval of 1 up to 1.732. Ha. Huh. Kat sini, satu ni tadi, pintas dia satu. Okey lah, kita obvious nampak satu. Mana dia dapat nilai 1.732 ni? Rasa-rasanya. Sebab graf tu menghampiri paksi kan? Y sama dengan Y. Yeah. Y sama dengan Y. Kita kalau kita y sama dengan y ni, exponent sama dengan x squared. Itu je yang tak boleh settle sebenarnya. Okay, kita tengok kat dalam graf ni tadi. Okay, kalau kita tengok kat sini, sini satu. Kat sini tak ada boundary kan? Ada siapa-siapa nak tanya soalan ke? Saya macam dengar bunyi gema. Okay, and then kat situ awak teruslah cari mana nilai dia kat sini. Kita nampak sini ada dua. So kalau saya tarik 2 kat situ, gantilah 2. Sebenarnya y dia 2. So kalau y 2, x tu sebenarnya sama dengan cube root 3. So kat sini kalau kita tarik, sini sebenarnya cube root 3. Maksudnya range kita, intersection point yang tadi lies in between 1 up to set 3 lah. 1.732 ni saya rasa set 3 sebenarnya. Yes. So, range kita ada kat situ. Ada orang turn on mic ke? Sebab saya dengar bunyi bising. Siapa ada on mic? Tolong tutup. Okay. So,
approximate, lagi sekali lah ambil apa-apa nilai dalam range 1 up to 3 jadi 1.732. So kat situ dia ambil 1.5 as the first approximation. Okay, ada soalan? Semua orang faham tak? Dapat yang set 3 tadi macam mana? Faham. Okay, okay, Miss. Okay. Miss. Yes, boleh yes. Ulang balik ke Miss? Yang mana ya? Set 3 ke? Set 3 tu. Okay. Biar saya patah balik. Saya padamkan sikit tulisan yang buruk ni. Okay. So, one obvious kat sini kan sebab pintasan graf kuadratik. One, kita tahu mula dia one. Yang belakang ni mana nak dapat? Kita tengok agak-agak daripada graf. Graf ni ada kat sini dua. So kalau dua ni saya tarik pergi sini, dia jatuh kat bawah ni kan. So maksudnya kita dapatlah intersection point ni tadi, range dia daripada 1 sampai nilai yang saya buat tanda soal tahu. Kita tak tahu berapa tapi kita tahu nilai y dia 2. Sebab kita tarik daripada graf. So kalau y tu 2, kita masuklah dalam equation kuadratik ni tadi. Bila y 2, x dapat berapa kat situ, kita softkan dapatlah x tu sebenarnya set 3. So maksudnya bila tarik graf ni, bila y 2, x tu kita dapatlah set 3 ataupun sebenarnya 1.732. So kita tahulah intersection graf yang dot kuning ni lies in between 1 up to set 3. And then sebab tu kita pilih approximation yang dalam range lah 1 up to set 3 tu kita ambil 1.5. Nak ambil 1.6 pun boleh. Okay. Okay Miss, okay. Alright. Settle. Kita pergi exercise part. Exercise part yang ni. Okay. Dia tak bagi dalam satu. Okay. Ya betul lah. Given x, ex equal to 1, use the graph to find approximation for the root of the equation. Okay. So kalau kat sini, kita nak terus lukis graf, jadi impossible sebab x darabkan dengan exponent to the power of x. Saya kerat jarilah korang memang tak kerti lukis tu. Jangan tanya korang, saya pun tak kerti kalau graf x darabkan dengan exponent x, bentuk dia macam mana. Kita tak ada belajar benda tu. Graf x, yes, linear kita belajar. Exponent x pun kita belajar. Tapi x darab dengan ex, awak tak boleh nak lukis. So, bila kes jadi macam ni, kita kena pecahkan itu kepada dua graf. Sebab konsep graphical method, kita kena sketch dua graf. Sekarang ni baru ada satu function je. So tak boleh nak lukis dua graf kat situ. So adjust function yang awak rasa awak reti nak lukis. Okay, kat sini dia adjust kepada dua lah. Sebab yang exponent x ni sebenarnya dia pindah. X equal to 1 over e to the power of x. So yang ni akan jadi e to the power of negative x. So ini dia define sebagai satu function. Yang belakang ni dia define sebagai satu lagi function. So ada dua function kat situ, dua graf lah. So x dengan exponent negative x. This is one the option lah. Kalau nak pindahkan x boleh juga, maksudnya exponent x dengan 1 over x. So satu tu graf exponent, satu lagi graf reciprocal. Boleh juga, tak salah lah. Nanti kita akan dapat tempat yang sama dia bersilang tu. Okay. Then kita dah boleh, kita dah mesti jawapan. Okay. Dia teruslah awak dah boleh lukis exponent to the power of negative x. Graf dia, graf ni, yang merah ni. And then another one, y equal to x. Graf linear je, straight line kat situ, passes through origin. Okay. So from here, dia bersilang kat situ. And then our intersection lies from 0 up to 1. Mana tahu 1 lagi sekali lah. Sini confirm 0. 1 ni kalau kita tarik, dia jatuh. Sini. 1. So kita tahu intersection tu lies between 0 up to 1. And then pilih satu initial value, dia ambil kat situ 0.5. Okay. Settle untuk first part 3.1. Tadi untuk 3.1 saya ulang balik, kita sekadar belajar nak tunjuk root dia. Okay. Kejap kita sikit lagi nak salin. Okay, okay. So settle untuk 3.1, kita belajar dua benda je. Belajar algebraic method, graphical method. Both method kita guna untuk dapatkan, untuk to prove to show root to exist. Untuk kita approximate
kita punya starting point X not. Dah ke? Belum. Dah. Dah eh? Boleh saya proceed. Okay. So next kita masuk 3.2 Newton Raphson method. Okay. So Newton Raphson ni jangan risau, dalam soalan dia memang akan cakap by using Newton Raphson method. Itu dia punya soalan, orang dah tahu dah ni kot, confirm soalan topik 3. Okay. Apa Newton Raphson method ni? Newton Raphson ni kita nak cari nilai X tu tadi. Sebab tadi kita baru sampai tahap kita approximate dia X naught tu. Root tu tadi kan kita baru agak-agak je, oh itulah nilai dia. Kita tak cari lagi nilai X tu berapa. And macam saya cakap awal-awal tadi, nak cari nilai X tu kita tak boleh pakai method biasa. Factorize tak settle, log both side tak boleh settle, let U semua tak boleh settle kat situ. So nak cari nilai X yang sebenar tu, kita akan guna Newton-Raphson method. Okay. So calculate using the Newton-Raphson method repeatedly. Proses ni akan ulang banyak kali until the answer was satisfied. Apa maksud answer satisfied ni? Bila same answer, ni tambah dalam nota, appear twice. Jawapan yang sama berulang dua kali, dan kita akan stop buat iteration tu nanti. Apa iteration tu kejap lagi lah, kita tengok method dia tu apa sebenarnya. Okay. So, aim dia kat sini, Newton Raphson, nak cari nilai X. Okay. Kita, ini ada dalam nota kan, calculate using calculator. Awak baca lah sebab saya rasa baca je ni tak faham, kita kena buat pakai calculator tu sendiri. Bentar ya. Okay. So, sekarang semua orang keluarkan calculator. Dia nak buat benda ni kena ada calculator kat sebelah. Dia tak boleh agak-agak. Semua orang keluarkan calculator. Okay. Saya tak pasti ramai pakai calculator apa sebenarnya. Ramai pakai silver ke ramai pakai class wave sebenarnya. Saya assume ramai pakai class wave. So saya pakai calculator class wave lah juga. Alright. Example 5. Using Newton-Raphson method. Okay. Itu yang saya cakap tadi, nampak dalam soalan tu. Nampak? Dalam soalan dia memang akan cakap Newton Raphson. Okay, find real root of the equation 2x cubed minus 5x minus 1 equal to 0, correct to 4 decimal places. Start with the initial value x not equal to negative 0.5. Okay, sebab soalan dah cakap using Newton Raphson, equation tu tak boleh settle factorize macam biasalah. Tekan calculator dapat jawapan A, yang tu dia tak nak. Dia nak gunakan Newton Raphson method. Okay. So, ini step dia. Ini fixed step. Setiap kali step yang sama berulang, make sure awak faham betul-betul. So, step pertama kita dah ada equation tu. Fx kita salin balik je. Macam saya cakap tadi, equal to 0 tu tak nak tulis saya kat belakang. So, kita ada 2x cubed minus 5x minus 1. That is your fx. Okay. Yang kedua, kita mesti differentiatekan equation ni. So, awak mencari f prime x lah. Ini equation dia biasa je, so skill differentiate tu tak ada masalah lah patutnya. So we have 2x cubed minus 5x minus 1, awak differentiate awak akan dapat 6x squared minus 5. Okay, dah dapat dua benda ni, kita masuk kat dalam formula Newton-Raphson. So formula Newton-Raphson yang kat dalam kotak kuning tu, dia fix kat situ. X of n plus 1, itu memang tajuk dia, memang sentiasa macam tu, equal to xn minus fraction tu, atas tu sebenarnya nilai fx. Nilai fx yang ada function dekat dalam soalan tu, cuma setiap x tu kita tukar jadi xn. So kita akan ada 2xn cubed minus 5xn minus 1. Divide by, bawah tu memang f prime, itu fix kat sini. So 6xn squared minus 5. Okay. Ini mesti tulis yang dalam kotak ini markah. Kenapa ada xn xn? Sebab nilai x kita nanti sekejap lagi dia akan sentiasa berubah-ubah. Okay. Sekejap. Saya patah balik tadi ada kat dalam. Oh okay. Kat depan ni tadi Newton Raphson formula ni,
X of N plus 1 equal to Xn minus Fx over F prime. Inilah formula dia tadi. Itu yang kita masukkan. Atas masuk Fx, bawah masuk F prime. Formula ni masa exam dia bagilah. Make sure tahu nak guna je. Ha, masa exam dia bagi formula ni dari esok. Okay. So sekarang kita nak cari nilai X tu. Okay, bila dah ada equation, seterusnya kita gunakan nilai yang pertama dia bagi. Dalam soalan dia bagi tadi, X naught is negative 0.5. Negative half kat situ. Okay. Next kita masuk proses iteration. Proses iteration ni, okay, kita pergi lepas X naught, dia akan jadi X1 equal to, okay, macam ni nak dapat X1? Setiap Xn yang ada dalam equation soalan ni tadi, yang ni belakang-belakang panjang-panjang Xn ni, kita gantikan dengan nilai X0 kita. So X0 tadi negative 0.5, so setiap X kat dalam equation ni awak gantilah negative 0.5. Sebab tu dia dapat ni, negative 0.5 minus 2 times with negative 0.5 cube minus 5 times ni. Nah, inilah yang panjang-panjang ni. Setiap X, saya ulang, dia gantikan dengan initial value. Okay. Yang ni mesti tulis ya, ini markah pertama ni. Tadi bukan. Dia dah markah yang ketiga. Markah pertama F prime. Markah kedua tulis equation. Markah ketiga ganti X naught yang betul kat dalam equation yang betul. X naught ni most of the time soalan yang akan bagi. Okay. So sekarang macam mana kita kan benda ni dalam calculator. So dalam calculator, sebab benda ni kejap lagi dia akan pusing banyak kali. Kita tak naklah tulis setiap kali nilai ni. Kita nak masukkan function ni yang kat dalam calculator. Saya rasa ramai dah tahu tapi saya tunjuk je lah satu-satu. Okay. So kalau kita nak masukkan huruf X ni kat dalam calculator, kita tak boleh tekan button biasa-biasa. Kita nak kena guna yang button ada color pink tu. Kalau semua orang jumpa tak ada huruf X color pink kat dalam calculator awak tu. Okay. Nak dapatkan X yang color pink tu, kita kena guna button pink lah. Maksudnya ada button alpha kat atas tu. So setiap kali nak tekan huruf tu, kita tekan button alpha dulu. So sekarang kita bersama-sama ya masukkan function ni. So kita akan start dengan first ni X ni. So dia akan jadi alpha. Lepas tu tekan button tutup kurungan ni yang ada huruf X color pink. So keluarlah huruf X kat situ. And then minus. And then kita ada fraction kat situ. Fraction. Okay. So, masukkan function yang atas ni. So, kita akan dapat 2 alpha x shift cube. Kita masukkan 2x cube minus 5. Tekan button alpha x lagi sekali minus 1. Okay. And then kita nak masukkan function f prime pula. So, tekanlah button bawah. So, we have 6 alpha so function tu akan berjaya lah masuk kat dalam awak punya calculator. Dah ke? Semua orang dah berjaya dah masukkan function? Dah. Okay dah. Alright, next kita tekan button calculate CALC ada kat sini. CALC. Kalau siapa yang calculator silver dia belah kiri kot saya rasa. Ha, tapi adalah CALC tu. Tekan calculate. Okay. And then dia akan keluar tanya X sama dengan berapa. Okay. X sama dengan berapa tu kita nak masukkan nilai pertama kita tadi. Negative 0.5. So tekanlah calculator awak negative 0.5 untuk nilai X. Then equal, tekan equal dua kali. So patutnya akan keluar negative 1 over 7. Siapa calculator silver tekan equal sekali dah cukup. Keluar negative 1 over 7. Keluar ke? Keluar. Alright. Sebab dalam kita punya soalan tadi dia nak 4 decimal places, maksudnya jawapan kita dalam perpuluhan. But then sebab calculation kita mesti bagi extra satu tempat perpuluhan. Kalau soalan minta 4, bagi 5. Kalau soalan minta 5, calculation bagi 6. Ha, mesti sentiasa bagi lebih. So saya tekan SD lah nak dapatkan perpuluhan kat situ. So kita sebab jawapan nak 4 decimal, calculation extra 1. So kita buat 5 decimal places. Kita akan ambil negative 0.14286. Okay, itulah jawapan untuk first iteration. Ini proses yang masukkan X kat dalam equation ni nama dia iteration process. Method dia Newton-Raphson method. Okay, yes. Next kita ulang. Yes. Ain Najwa suruh ulang.
Suruh ulang yang mana? Masukkan kereta ke? Macam Mairi nak masukkan nilai X tu. Masuk nilai X tadi, tekan button calculate. Lepas tu dia ada keluar highlight bold. Sekejap, awak pakai calculator apa? Pakai class switch tak? Class switch, class switch. Kalau pakai calculator sini pun dia akan keluar. Ha. Okay. Masukkan ni. Lepas tu tingkan je negatif 0.5. Lepas tu tekan equal dua kali. And then keluar lah negatif 1.7. Tak keluar ke? Kalau jawapan tak try. Ha. Kalau jawapan tak sama, cuba tengok kat bahagian function. Masuk function betul tak? Ah, kita tunggu sementara dia try tu. Ah. Yang lain yang dapat tu. Miss, jawapan saya pun tak sama. Ui. Hmm. Apakah? Mestinya, mestinya negatif. Oh, radian eh? Radian. Oh. It doesn't matter pun ni tak ada melibatkan terigu. Kalau tak terigu. Haa, macam mana tu? Function awak masuk sama. Reset memory. Function awak masuk sama dengan saya? Masuk sama. Tapi jawapan yang ni negatif 0.14 kan? Saya punya negatif 0.428. Baik. Gimana Miss, tu? Kita orang dah dapat. Dah dapat. Dah dapat. Okey, yang lagi seorang tak dapat ni. Nanti kerja lagi kita try lah. Nanti saya belajar dengan siapa-siapa. Dah dapat. Saya sambung dulu eh. Okey. So, next kita nak masuk proses iteration yang kedua. So, nilai yang kita dapat kat equation pertama tadi, negatif 0.14286. Kita ganti pula kat lagi sekali dalam equation yang panjang-panjang tu. So, dia jadi panjang lah guys tu. Kita mula dengan X2 pula. Tadi X1. Kita masuk 0.5. Sekarang X2. Jawapan yang kita dapat tadi, negatif 0.14286. Gantikan panjang-panjang kat tempat X. Ini pun ada markah, mesti tulis. Dia leceh lah. Tapi kita salin je kan, dia tak ada, tak payah fikir apa-apa, main salin je. Senang lah kat situ. Okay. So bila nak dapatkan jawapan, kita jangan tekan function lagi sekali. Okay, tekan je calculator, tekan button calculate. Lepas tu, dia keluar X lagi sekali tu kan. Tekan button answer. Answer tu maksudnya jawapan yang tadi. Okay, lepas tu tekan equal lagi sekali. So akan keluar kat sini patutnya negatif 339/1673. Lagi sekali kita tekan XD lah sebab kita nak ambil perpuluhan kat situ. So you should get negative 0.20263. Saya ulang eh. Nak dapatkan jawapan yang kedua, tekan button calculate. Lepas tu keluar X bold tu nanti. Lepas tu tekan button answer. Nanti dia akan keluar X sama dengan answer. Lepas tu tekan button equal tu dua kali. Nanti keluar lah jawapan. Kalau dia punya fraction tadi negatif 339.1673. Kalau kita punya decimal negatif 0.20263. Okay. Saya sambung. Next kita nak cari X3 pula. Okay. Nak cari X3 kita repeat proses yang sama. Jawapan yang kita dapat kat X2 ganti kat dalam equation tu. Okay. So benda yang samalah, negatif 0.20263 masuk kat dalam tu. Kat dalam calculator, lagi sekali kita repeat the same process. Tekan button calculate. Dia akan keluar yang bold macam tu. Then tekan button answer. Lepas tu tekan sign equal tu dua kali. So kat sini kita akan dapat negatif 0.20336. Kita dah sampai X ketiga. Okay, next kita pergi X yang keempat. So X yang keempat repeat the same process. Jawapan X3 masuk lagi sekali kat dalam equation yang panjang ni tadi. Nak dapatkan jawapan lagi sekali, tekan button calculate. Tekan answer. Tekan equal dua kali. Kat sini kita akan jumpa jawapan lagi sekali, negatif 0.20336. Okay,
So, bila jawapan yang dah sama appear twice, berulang dua kali, kita dah boleh stop iteration. Iteration ni nama proses masuk-masuk ni lah tadi. Interaction method kita, kita dah boleh berhenti bila kita dapat jawapan yang sama dua kali. Automatically, that's gonna be your root. Itulah jawapan kita. So, kita harus boleh buat conclusion. Sebab dia nak 4 decimal, awak round off lah, jadikan dia 4 decimal. So, our solution here is x equal to negative 0.2034. Jawapan yang dah berulang dua kali ni tadi, kita bundarkan kepada 4 decimal. Dapatlah jawapan akhir. Itulah dia punya root. Okey. Boleh follow tak? Boleh. Okey. Berjaya pakai kalkulator tu. Itulah susah nak ada benda ni. Awak tak ada depan saya. Itulah. Awak tak ada depan saya. Saya tak boleh nampak awak reti tekan kalkulator ke tak sebenarnya. Itulah bermasalahnya. Okey. Kita cuba lagi satu soalan. Example 6. So example 6 ada dua bahagian. First part of the question show that the equation of 2x equal to 3 ln of x plus 1 has root in the interval of 1 up to 2. Ini bahagian show yang kita belajar tadi awal-awal tu. Algebraic ataupun graphical. Kalau dalam soalan ni dia tak cakap, kita pilihlah yang senang kan. Kita pakai algebraic lah, kita lagi nak show. And then second part of the question, use the Newton Raphson method with appropriate first approximation to find root of the equation correct to 4 decimal places. So pakai Newton Raphson, kita kena cari root tu. First approximation, kita pilih nilai berdasarkan apa yang kita show lah kejap lagi. Okay, kita terus proceed ya. Okay, so ini equation dia bagi. Tak ada fx macam biasa, sama macam tadi. Markah pertama munculkan fx dulu. So our fx would be 2x minus 3 ln of x plus 1. Sebab yang bahagian kiri tu saya, yang bahagian kanan tu saya pindahkan, make sure right hand side 0. And then equal to 0, jangan masuk dalam fx awak. That's why kita dapat 2x minus 3 ln of x plus 1. Kalau equation awak terbalik daripada saya, 3 ln of x plus 1 minus 2x. Positif negatif dia terbalik. Boleh je. Betul juga yang tu, tak salah. So the solution from 1 up to 2, kita masukkanlah yang first F1. Kat sini F1 dia akan dapat negative 0.0794. Next kita masukkan F2. So F2 akan dapat positive 0.7042. So sebab dua-dua ni dapat sign yang berbeza, kita boleh buat conclusion ayat template tadilah. Since F1 and F2 have different sign, therefore fx has root in the interval of 1 up to 2. Ini tiga markah pertama. Okay. Saya proceed eh. Next kita nak buat Newton Raphson pula. Okay. So kat sini kita dah tahu root tadi between 1 up to 2. So first approximation kita sebenarnya kita boleh pilih apa-apa nilai daripada 1 sampai 2. Okay. So markah seterusnya kita cari F prime. Differentiate equation satu-satu. Differentiate 2x. Awak akan dapat 2. Negative 3 ln. 3 tu constant tak effect. So negative 3. Differentiate ln of x plus 1. Awak akan dapat 1 over x plus 1. Dapatlah f prime dia ni. 2 minus 3 over x plus 1. Okay. Settle dah dapat f prime. Next. Kita masukkan dia kat dalam formula Newton-Raphson. Okay. X of n plus 1, yang depan ni fix tau, dia sentiasa macam tu, equal to xn minus, ingat bahagian atas tu fx, cuma setiap x kita tukar kepada xn,
over with bahagian yang bawah tu kita punya F prime. So setiap X ganti Sn juga. Tak perlu simplify. Ini formula je. Kira calculation kita nanti kira kat sini ada macam nampak tiga tingkat fraction tu. Bahagian denominator ada fraction tak apa. Tak ada masalah kat sini. Biar je as it is. Tak perlu lawat tiba-tiba nak samakan pembawah ke semua tu. Ah, tak perlu. Alright. So, sebab tadi from 1 up to 2, saya pilih initial value nak ambil 1.3. Nak ambil nilai lain as long as 1.1 sampai 1.9. Betul je, dia tak ada masalah. Nanti end up kita dapat jawapan sama. Tapi kita ambil 1.3 lah kat sini. Saya try 1.3. And in our calculator, function yang panjang-panjang ni kita nak masukkan. Okay, so kat calculator, clear balik. Kalau rasa nak ni tu tekan shift reset tu, awak set tak data tu semua awak hilangkan. Okay, boleh juga. Okay, so kita start masuk function ni lagi sekali eh. So alpha x minus v, function kita fraction tu bahagian atas is 2 alpha x minus 3 ln of alpha x plus 1 tutup bracket, jangan lupa. Itu function on numerator part. And then kita turun bawah untuk denominator part, we have 2 minus with another fraction there, 3 over with alpha x plus 1. Okay, and then kat dalam calculation kita ni, interaction yang pertama, 1.3 gantikan kat setiap x yang ada untuk kita dapatkan x1. So 1.3 ni gantilah satu-satu kat dalam equation ni. Yes, once again dia nampak leceh tapi konsep dia sekadar menyalin. Kejar markah, jangan malas-malas. Ni tulis penuh-penuh. So nak dapatkan jawapan kat calculator, kita tekan calculate, C-A-L-C. Dia keluar X tu berapa, kita masukkan X tu 1.3. And then tekan button equal dua kali. Dapatlah jawapan yang pertama. Sama macam tadi, sebab dia nak jawapan akhir 4 decimal, calculation bagi 5. Siapa buat kurang ni, saya ketuk je di tangan dia. Okay, so your first answer will be 1.15442. Okay, saya pergi laju lah ya, kita dah nak habis masa. Next nak dapatkan X2, jawapan tadi masuk lagi sekali kat dalam equation. Ya, dia nampak panjang kat situ. Okay, dalam calculator tekan lagi sekali C-A-L-C. And then kat sini kita dah boleh tekan button answer je terus. Answer, and then tekan button equal dua kali. So kita dapat our second answer here is 1.14109 kat situ. Kita pergi seterusnya. X ketiga pula, jawapan yang tadi masuk lagi sekali. Calculator repeat the same step. Calculate, button answer, equal sign. So tekanlah kat situ. So kita ada 1.14403. And then last lagi sekali kita ulang pula. 1.14403 tu masuk. Calculator benda yang sama. Calculate, answer, equal. So kita dapat lagi sekali kat situ 1.14403. So jawapan yang sama berulang dua kali. Awak dah boleh start stop proses iterate, dah boleh stop proses iteration tu and bundarkanlah jawapan. So kita akan dapat solution kita 1.1440 sebab jawapan kita nak 4 decimal places. So kena bagi 4 tempat perpuluhan lah. Jangan salah bunda kat sini. Okay. Siapa tak sempat kalau rasa saya sangat, nanti macam biasa lah. Solution hari ni dengan video saya letak kat site. Awak boleh review balik. Okay. Ada berapa maksimumnya? Most of the time untuk Newton Raphson ni, XX kita ni, dia dalam range X3 sehingga X5. Maksudnya sampai 5 kali macam tu, kita dah dapat jawapan. Kalau awak buat tu rasa kalau dia sampai X7, X8 tu tak jumpa jawapan yang berulang dua kali sama tu, maksudnya awak dah salah differentiate ataupun dah salah masuk calculator lah tu.
dia takkan sampai banyak macam tu. Biasanya sampai X4 ataupun X5 dia dah cukup. During exam pun sama. Kalau awak dapat dua jawapan yang sama ni, berulang dah berhenti. Ada orang kadang-kadang dia shock kan tentang kereta. Dia nampak ni dia nak banyak-banyak kali. Ah, tak boleh. Kalau masuk kali ketiga awak ulang jawapan sama, kita terima lagi. Masuk kali keempat, kali kelima awak nak tunjuk ulang jawapan yang sama, dia dah tolak markah. Dia nampak kat situ, nampak tak pandai lah. Dia rasa macam awak tak menggunakan konsep Newton Raphson dengan betul. So jawapan yang sama ni dua kali je. Lebih daripada tu orang akan start tolak markah, dah tak logik kat situ. Okay, so example 6 dengan example 7 dalam nota kuliah tu saya tinggalkan, try jawab dulu, esok kita discuss jawapan dia. Okay. Okay. Alright, kita stop kat sini untuk kuliah hari ni. Kita jumpa lagi esok. Thank you, class. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.